السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وَتَمِّنْ بالخير قال الله تعالى في كتاب العزيز بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسارعوا الى مغفرة من ربكم wa jannatin ardhuhas samawaati wal ardh mu'addat lil muttaqin kamu dalam kamu mengejar keampunan dosa-dosa kamu kepada Allah kerana sesungguhnya Allah telah menyediakan syurga pada diri kamu syurga ini seluas di antara langit dan juga bumi syurga ni disediakan bagi mereka yang bertakwa kepada Allah. Surah Al-Imran ayat 133. Yang dihormati pengurusi majlis, yang dikasihi pengurusi dan ahli atan kuasa masjid, muslimin, muslimat, ayah-ayah, ibu-ibu yang dikasihi sekalian. Tamanya marilah sama-sama kita mengaturkan rasa syukur yang tak terhingga pada Allah. Di atas nikmat panjangnya usia kita dan panjangnya umur kita sehingga pada malam yang baik ini Allah masih lagi pilih kita untuk kita pakat-pakat mari ke masjid ini untuk kita duduk di antara maghrib dan isyak dengan tujuan untuk kita sama-sama merenung ataupun berfikir jauh dalam hidup kita untuk kita ni memastikan diri kita ni selamat perjalanan kita masa yang akan datang nanti sebagaimana tiap-tiap kali mana kita solat mulut kita ni sentiasa tak berhenti lagi sampai maghrib sekejap tadi mulut kita masih lagi kita sebut ihdinas siratal mustaqim kita sentiasa minta dengan Allah ya Allah tolonglah tunjukkanlah kami ke jalan yang lurus tiap-tiap pagi jumaat kita akan dengar satu ayat yang Allah Subhanahu wa taala cerita tentang bagaimana manusia ni perjalanan hidup dia walau sya walau syi'na la ataina kull nafsin hudaha walakin haqqal qawlu minni la amla anna jahannama minal jinnati wan nasi ajmain ni ayat yang Allah cerita tentang perbezaan di antara ya ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim ni kita sentiasa sebut ya Allah tolong tunjukkanlah aku ke jalan yang lurus Ni yang ayat yang Allah Subhanahu Wa Taala jawab. Pagi Jumaat je kita sembahyang. Waktu mana sembahyang Subuh tu? Tok imam baca surah Sajadah, dalam surah Sajadah tu satu ayat yang Allah cerita. Walau syi'na la ataina kullan nafsin hudaha. Kalau aku nak buat, tiap-tiap manusia ni dia akan dapat hidayah Allah. Tapi walakin haqqal qawlu minni. Tapi ya, kami telah tetap di kalangan kami ni, Allah telah tetap di sisi Allah ni la am anna jahannama minal jinnati wan nasi ajmain. Aku telah penuhkan, aku nak penuhkan neraka di kalangan jin dan juga manusia untuk dihumban dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Tiap-tiap kali mana kita semayang, mulut kita ni sentiasa kita baca minta ya Allah jadikanlah Perjalanan hidup aku ni Allah, dibimbing oleh kamu untuk aku dapat syurga kamu ya Allah. Ni mulut kita lah, sentiasa kita sebut-sebut sepanjang masa. Tarhaniskan, sebab apa kita diajar supaya ingat sepanjang masa. Dalam hidup kita ni, untuk kita ni, dapatkan syurga. Dapatkan syurga setiap ketika pada kita. Supaya... Jangan ada seorang pun di kalangan kita ni terhumban ke dalam api neraka Allah. Ni asas yang kita kena faham untuk perjalanan hidup kita. Karena dunia yang kita tinggal sekarang ni, yang kita duduk sekarang ni, ni bukannya syurga lagi. Dunia ni bukan lagi tempat yang disebut dengan syurga. Kita kena faham konsep ni yang disebut dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ad-dunya sijnun lil mu'min wa jannatul lil kafir dunia ni syurga bagi orang mukmin eh, dipanggil penjaga bagi orang mukmin dan menjadi syurga bagi orang kafir dunia yang kita berada sekarang ni lepas tu kita tanya balik bila yang kita ni akan jumpa syurganya dalam hidup kita lalu Allah ajar syurga ni tersedia pada kita bila bila kita mati start daripada kita mula mati maka kita akan jumpa syurga Selagi mana kita tidak mati, kita tak akan berjumpa syurga. Ini cara Allah nak ajar pada diri kita Start daripada mula kita mati tu, berjumpa syurga, syurga, syurga terus. Sampailah kita masuk dalam syurga yang kekal. Sampai bila sebut saja syurga tu, Allah sebut terus. Khalidina fiha abada. Kekal kamu dalam syurga sampai bila-bila. Bila sebut saja tentang neraka, sama juga Allah sebut khalidina fiha abadah kekal dalam neraka sampai bila-bila maknanya depan kita ni parahan sekian kita tak berakhir dengan dunia hidup kita ni tak sudah dengan dunia depan kita ni ada lagi tiga alam yang perlu kita lalui tiga lagi alam yang kita kena pergi kita baru lepas pada dua alam baru kita baru hidup di dua alam baru alam pertama dipanggil alam kandungan ibu kita Tu alam yang tam Saya yakin tak ada seorang pun di kalangan kita ni dia sebut saya tak keluar daripada perut ibu, Ustaz. Lepas tu keluar daripada mana? Saya keluar daripada buluh betung, Ustaz dia sebut. Saya keluar daripada buah labu. Tu cerita dongeng boleh lah. Ha? Dulu-dulu orang kita sebut demikian. Tapi sekarang ni yang kita nak sebutnya semua di kalangan kita ni pernah hidup dalam perut ibu kita. Tu alam tama baru. Sekarang kita baru hidup di alam kedua. Alam kedua ni dipanggil alam fana, alam yang hancur. Kullu man 'alaiha fan. Tiap-tiap yang ada atas dunia ni semuanya akan hancur. Wa yabqa wajhu rabbika dzil jalali wal ikram. Yang kekal Allah yang mempunyai ketinggian dan kemuliaan. Lepas pada kita hidup di alam kedua ni, kita akan hidup di alam ketiga. Alam ketiga ni alam apa dia? Alam barzah alam yang Allah latih tiap-tiap malam untuk kita rasa alam barzah. Bila Allah latih kita untuk kita rasa alam barzah, waktu mana kita tidur malam. Tiap kali mana kita tidur, kita dilatih untuk kita rasa macam mana hidup di alam barzah. Waktu mana kita nak tidur tu, kita baca doa. Sekejap lagi kita nak tidur ni, kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah aku hidup dan aku akan mati. Bangun daripada tidur esok Kalau Allah panjangkan lagi umur kita Kita sebut Alhamdulillahilladzi ahyana Ba'dama amatana Wa ilaihin nusyur Ni kalimah yang kita sebut Bangun tidur je Segala puji bagi Allah Hidup balik aku Lepas pada aku mati semalam Lepas pada tu Ba'dama amatana Wa ilaihin nusyur Dan lepas pada ni Aku akan balik semula pada kamu ya Allah Hidup ke tak hidup di alam barzah? Hidup. Allah hajar supaya kita yakin lepas pada ni hidup lagi ni jangan kita ingat hidup kita ni berakhir dengan dunia je Tak... lepas pada kita hidup di dunia kita kena hidup dalam kubur lepas pada kita hidup di dalam kubur habis dah perjalanan hidup Tak lagi kita akan hidup di alam yang keempat alam keempat dipanggil alam mahsyar alam yang kita akan bangkit balik hidup balik kita di padang mahsyar lepas pada kita hidup di alam mahsyar bangun-bangun di padang mahsyar tu kita sibuk tanya orang man ba'atsana marqadina siapa yang bangunkan kita molek-molek kita duduk dalam kubur tiba-tiba kita bangun balik hari ni dengar satu suara haza ma wa'ada rahman nilah yang dijanjikan oleh Allah yang bersifat ar-rahman wa sadaqal mursalun dan benarlah rasul-rasul dahulu bila turun bila bangun semua manusia dan jin ni Pakak bangun semua di padang mahsyar, turun malaikat. Mula kepung manusia dan juga jin. Bila kepung saja manusia dan jin ni sebelah saf dalam hadis Rasulullah cerita. Sebelah pasukan ni duk kepung jin dan juga manusia ni. Nak elok manusia pergi bergerak kepada mahsyar Allah. Waktu tu malaikat mula cabar. Allah suruh malaikat cabar manusia dan juga jin. Ya mahsyarul jin wal ins. Ini istata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ardh. Siapa yang rasa dia boleh lari daripada kepungan ni, larilah lari sekarang. Fanfuzu. Lari sekarang. Cuba lari biar lepas kepungan malaikat ni. Biar kamu boleh lari daripada pada mahsyar ni pada waktu tersebut. Cuba kamu lari. La tanfuzuna illa bisultan. Tak ada seorang pun yang boleh lepas daripada kepungan yang disediakan oleh Allah tersebut kecuali orang yang dilepaskan oleh Allah. Itu nabi-nabi, rasul-rasul, orang-orang saleh ni sendiri. Mula bergerak Bergerak menuju mana ni? Menuju pada mahsyar. Berhenti dah di pada mahsyar, tak lagi. Kita akan bergerak lagi menuju satu lagi alam yang akhir sekali, alam yang disebut Saidun au Saqiyun. Alam bahagia ataupun alam celaka. Alam syurga ataupun alam neraka. Bila sebut saja syurga, Allah sebut lalu. Khalidina fiha abada. Kekal kamu dalam syurga sampai bila-bila. Bila sebut neraka sama juga khalidina fiha abada kekal dalam neraka sampai bila-bila. Jemaah sekalian, sengaja hamba sebut mula-mula mukadimah ni nak suruh kita nampak. Sebenarnya tujuan hidup kita ni nak gimana? Yang dalam hidup kita ni. Hancur kita tanya dalam hidup kita ni. Ramai di kalangan kita ni kan kalau kita tanya, Turun pagi balik gelap, turun pagi balik gelap. Mengkejar mendapa dalam hidup. Nak ke mendapa dalam hidup ni. Ramai di kalangan kita kan, kadang-kadang letih diri kita ni, penat tubuh badan kita ni. Tak tahu kerja mendapa. Daripada tak ada penyakit, sekarang dekat menganga tujuh dah penyakit. Daripada kita hidup dalam keadaan tegak tubuh badan, sekarang ni lunyai dah tubuh badan kita ni. Kita nak kerja mendapa dalam hidup kita? Ni. Ada orang kita kalau kita tanya, mu nak mendapa dalam hidup? Mu nak sibuk-sibuk tiap-tiap masa, tiap-tiap hari ni, siapa lelah dalam hidup ni, mu nak kerja mendapa? Mu nak mendapa dalam hidup ni sendiri. Hancur tanya jangan jarang di kalangan kita. Isteri kita ni suruh tanya kita, suruh dia tanya kita. Sebenarnya abang turun pagi balik gelap, turun pagi balik gelap ni, abang nak mendapa dalam hidup? Cuba kita tanya orang rumah kita. Benarnya kita nikah ni, kita nikah molek-molek, kita ni kita nak benda apa? Kita dalam rumah tangga. Kebanyakkan orang kita lah, kalau kita tanya soalan ni, biarlah saya tolong jawab. Saya tolong jawab, saya tanya saya jawab senang kita. Nak benda apa dalam hidup? Kejar ke harta lah, kejar ke harta. Turun pagi balik gelap, turun pagi balik gelap. Kebanyakkan di kalangan kita ni kalau kita tanya, nak benda apa? Nak cari harta. Nak jaya harta, siapa tak semayang. Siapa tak tutup aurat. Siapa kita buat benda maksiat di kalangan kita. Ini di antara kejaran yang biasa dilakukan di kalangan kita. Lepas tu kita tanya sikit lagi. Eh, Allah buat kita atas dunia ni nak suruh kejar harta ke? Nak suruh kejar harta ke dalam hidup kita ni? Dan bila kita harta banyak, kita jadi mulia dalam hidup kita di sisi Allah. Allah muliakan kita ni kerana harta kita banyak. Jadi Allah muliakan kita. Tak. Allah tak muliakan kita dengan harta yang banyak. Kalaulah mulia harta dengan banyaknya, mulia kita kerana banyaknya harta, nescaya mulialah korun. Jauh daripada kaya dia dibandingkan dengan kayanya kita. Korun tu kaya tak kaya? Kaya. Kaya tak kaya korun ni, yang bawa anak kunci gedung kekayaan korun, sebanyak lebih kurang 400 ekor kuda. Anak kunci je baru. Bukan bawa harta lagi. Bawa anak kunci gedung kekayaan korun. Tapi bagaimana Allah buat pada korun? Kemuncak dalam hidup korun. Kemuncak dalam hidup korun. Allah tenggelamkan korun. Dengan harta kekayaan korun. Dalam muka bumi ni. Setiap kali mana terbit matahari. Tenggelam 70 hasta dalam muka bumi ni. Naik je matahari. Tenggelam 70 hasta. Naik lagi matahari. Tenggelam lagi 70 hasta dalam muka bumi. Mari orang Melayu kita sibuk buat program mencari harta korun dia punya. Molek korun tenggelam, kita sibuk cari. Lepas tu, kalau kita tak cari harta, kita cari benda apa? Yang sampai kita baluh adik-beradik. Sampai kita tak tegur dengan jiran-jiran kita. Sampai ramai mana di kalangan kita tak semayang. Yang ramai mana di kalangan kita ni sampai tak boleh baca Quran. Yang ramai mana di kalangan kita ni, kalau kita tanya sikit lagi, Siapa perikap kita diritih terjelaslah kita nak cari ke nak cari ke benda dalam hidup dalam hidup kita ni nak dapat ke benda apa dalam hidup ada yang jawab saya tak kejar harta ustaz. Ha tu kerja kejar benda apa? Saya kejar tahta ustaz, tahta. Berebut nak pegang jawatan. Nak ke jawatan, baloh di antara satu sama lain. Jawatan bukan besar sangat pun, jawatan kecil je. J K K K K K K. Jawatan paling halus berebut. Nak ke jawatan. Kita tanya balik. Eh, Allah muliakan kita ni kerana ada jawatan ke? Allah pandang kita ni bila kita ada jawatan ke? Tak. Kalaulah ada jawatan ni jadi mulia, nescaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi belaka jawatan ni pada sahabat-sahabat. Ada sahabat yang tak dapat jawatan. Kalau kita baca dalam sejarah, ramai sahabat-sahabat yang Rasulullah tak bagi jawatan pada dia. Muaz kita baca dalam sejarah ada seorang sahabat mari tanya Rasulullah. Ya Rasulullah, kenapa muntak nanti aku jadi gubernur ya Rasulullah? Apa nanti orang lain eh, Abu Zar Al Ghifari di antara sahabat Rasulullah yang memang di antara sahabat yang ilmu dia banyak, amalan dia kuat dalam hidup dia. Kemudian tiba-tiba Rasulullah tak nanti dia jadi jadi gubernur. Dia mari jumpa dengan Rasulullah. Dia tanya Rasulullah, "Ya Rasulullah, Kenapa mu tak nanti aku jadi YB ya Rasulullah? Orang lain semua jadi YB, aku tak jadi YB. Kenapa Rasulullah? Rasulullah jawab, Ya Abu Zhar, Inna ka da'if, Inna ha amanah, Wa inna ha yawmal qiyamati nadamah. Abu Zhar, Mu tu aku tengok lemah. Aku tengok mu tu lemah. Pegang jawatan ni amanah. Wa inna ha yawmal qiyamati nadamah. Di akhirat nanti, Kebanyakan orang pegang jawatan semua nyesal di hadapan Allah. Kecuali orang yang boleh tunai tanggungjawab dia. Lagi besar jawatan, lagi penat depan Allah. Pegang dia jawatan benda apa? Tuan-tuan jadi pengurusi satuan penduduk. Allah akan tanya kita. Mu jadi pengurusi satuan penduduk, mu jadi ketua kampung. Berapa orang dalam kampungmu yang tak mayang? Berapa orang dalam kampungmu yang tak tutup aurat? Berapa orang dalam kampungmu? yang yang dia tak jaga solat. Berapa orang yang berzina? Berapa orang yang minum arak? Berapa orang yang isak dadah? Tu Allah tak tanya lagi berapa orang yang minum air ketung air ketum. Tanya soalan-soalan demikian, jenuh kita nak jawab depan Allah. Pegang lagi besar jawatan kita, lagi penat kita depan Allah. Rasulullah hajar pada sahabat-sahabat jangan berebut. Jadi tu imam pun jangan berebut. Nak jadi tu imam pun Mungkinlah siapa, siapa siapa perikat Rasulullah pesan. Siapa-siapa yang jadi tu imam. Tiba-tiba dia naik jadi tu imam. Makmum dia tak setuju dengan dia. Separuh kaki dia berada dalam neraka Allah SWT. Nak sebut jadi tu imam. Ni contoh lah. Bukan tempat ni, bukan masjid ni. Ni, ni masjid Australia ni dia sebut. Dan jadi jawatan kuasa masjid pun. Sahabat-sahabat jaga ni. Kalau boleh wikak orang lain dululah. Kalau boleh wikak orang lain dulu. Tak pegang jawatan. Kenapa tak saya pegang jawatan? Takut di akhirat nanti di soal. Eh bayangkan orang yang jadi tok laki orang pun di akhirat nanti lagi dengan anak bini dia. Di pada mahsyar. Allah cerita ni. Yauma yafirrul mar'u min wa ummihi wa abihi wa wa bani. Hari di pada mahsyar nanti mun boleh tengok mau ayat tak sengak ku anak. Pok tak jumpa ju, Waktu mana jumpa dengan anak dia Dia sebut pada anak dia Mu jangan ngaku mu anak aku Anak jumpa dengan ayah mak dia sebut Mu jangan ngaku mu aku Mu jangan ngaku Badi tak sehingga aku berlaku Di kalangan kita ni Badi tolak Di pada masyarakat sebut Jangan ngaku jangan ngaku Kita jangan Jangan sebut kita ni Pegang di antara satu sama lain Kenapa? Likun limri'im minhum Yau idzin syaknu yughni. Hari masing-masing fikir macam mana nak selamat diri masing-masing di akhirat Allah Melepaskan tanggungjawab yang dia pegang di atas dunia dahulu Jangan main-main pegang jawatan ni Tapi jangan pula kita malam ni pakat letak jawatan belaka dia Menurut letak jawatan belaka lah Ustaz Dah dengar takut lah Kita jadi demikian Dah. Cuma yang pegang jawatan tu tolong tunai tanggungjawab Di Islam diajar demikian Mungkin jangan berebut Kerana Allah tak pernah muliakan orang dengan jawatan kalau jawatan ni jadi mulia dalam hidup, mana mana mulia jawatan kita dengan jawatan Fir'aun sebelum daripada ni? Fir'aun, bila dia rasa dia ni hebat, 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 sampai Allah rakam jawatan Fir'aun, dia ngaku jadi Tuhan. Dia sebut, Ana Rabbukumul A'la. Aku Tuhan yang paling anggung. Waktu mana Fir'aun ngaku jadi Tuhan, terkejut Iblis. Terkejut Iblis. hmm, -mm, -mm -mm -mm, katanya Iblis. Ada juga makhluk manusia ni mengaku jadi Tuhan. Aku sendiri pun tak mengaku jadi Tuhan. Iblis pun sudah ada. Nak sebutnya, kenapa Iblis mengaku jadi, kenapa Fir'aun mengaku jadi Tuhan? Kerana Fir'aun tak pernah rasa sakit dalam hidup dia. Fir'aun kecimani tak pernah kena kecimani Fir'aun gaut tak ada gaut. Fir'aun dalam hidup dia tak pernah kena Covid. Fir'aun disebut dalam kitab tak pernah bersin. Bersin pun tak pernah. Dalam satu kitab sebut Fir'aun tak pernah menguak Menguak pun tak pernah Allahu Akbar Kita ni tunggu kejap-kejap lagi Tunggu sikit-sikit lagi je Menguak dulu Tapi jangan pula tak menguak Orang tanya kenapa tak menguak Merah mata-mata Lawan Fir'aun sekali ustaz Nak lawan Fir'aun dia je Habis tu Lagu mana Allah buat pada Fir'aun Kemuncak hidup dia Dia yang mengaku jadi Tuhan Yang hidup dia tak pernah rasa sakit ni Allah buat lagi mana? Allah tenggelamkan Fir'aun. Allah simbolkan Inilah manusia yang paling zalim di atas dunia ni sendiri. Manusia yang paling kejam di atas dunia. Hidup cekik darah orang, mampu pun cekik lagi darah kita. Sampai hari ni, cekik lagi darah kita. Siapa nak tengok mumia Fir'aun tu, kena bayar, nak masuk muzium tu, kena bayar 70 paun seorang. Cekik lagi darah kita. Dia tu mampu dah, tak gerak dah nabi nak sebutnya zalim kejamnya firaun ni sendiri nak gambarkan tentang bagaimana ni manusia yang demikian patu kita nak kejam kenapa dalam hidup yang saya nak jawab pada pertanyaan perbincangan tajuk kita ni bahtera ke syurga ni yang kita nak bincang pada malam ni nak kejam kenapa dalam hidup kalau harta tak kejam tahta tak kejam kejam kenapa dalam hidup dia jawab kejar rupa ustaz kejar rupa Jangan lupa. ni nyakit baru yang berlaku dalam masyarakat kita. Harta dia tak kejar. Tahta tak kejar. Rupa-rupa. Biar sentiasa cantik. Sepanjang masa. Orang orang kita ni sibuk nak jadi cantik. Sibuk nak mempertahankan rasa muda dia. Tak nak jadi tua. Asyik kalau orang sebut dia pakcik, marah tu. Apa pakcik-pakcik? Abang lah dia sebut. Dan setengah ada seorang nenek tu. Sahabat saya panggil dia nenek. Umur dia 84 tahun. Panggil nenek. Nenek nak ke mana? Hanya dia. Paling punya halalu dia. Apa nenek-nenek? Kakak lah dia sebut. Umur 84 tahun. Boleh sebut lagi kakak lagi. Aku ada power lagi tahu dia sebut. Umur 84 tahun ada power lagi. Tak khabar ingat dalam hidup. Manusia ni. Noknya kecantik. Siapa kita boleh tengok tokek-tokek kosmetik tu kaya-kaya belaka. Tokek-tokek kosmetik kan. Sibuk dia. Selahkan kecantikan anda. Tonjolkan kecantikan anda. Yang dia tu tak cantik-cantik langsung. ni bang. Sibuk nak suruh tunjuk. Oh yang perempuan sibuk nak jadi muka putih. Sibuk nak putih ni, muka nak jadi putih. Lengang hitam legam. Yang lelaki sibuk nak berbadan sadu. Sadu. Rela tak ada mari semayang maghrib. Nak pergi ke gym ni, nak jadi badan sadu. Sadu tahu maknanya apa dia? Sasa bodoh dia panggil. Nak sebutnya sibuk, nak jadi badan ni, berketur-ketur badan. Rela tak mari main isyak. Nak pergi main futsal ni, kejap lagi, nak sepak bola lagi. Nak kayu basikal lagi ni. Tengah-tengah malam, kayu basikal lagi. Ha, tanya buat benda, main bola lagi pukul 1 pagi, sepak bola lagi. Pukul 12 tengah malam, duduk, duk di padang, di kedai kopi lagi, minum air lagi. Membuat benda apa dalam hidup ni? Mu nak bangun tahajud kau berapa dalam hidup Sibuknya dalam hidup ni. Nak kerja biar jadi nampak cantik. Nak jadi badan biar nampak sasa. Dah badan jadi sasa molek. Rela tak makan nasi. Makan telur dua satu biji sehari. Macam jin tanah dah dia ni. Nak sebutnya tak makan nasi ni nak makan. Nak suruh badan nampak berketul dah. Tu badan. Dah badan berketul buat benda apa? Dah badan jadi berketul-ketul molek dah. Badan dia sekarang. Untuk apa? Dia jawab untuk pakai seluar dalam naik atas petah Ustaz. Nak tunjuk body, nak tunjuk badan, konon-kononnya sasap ada diri dia. Tak ada manfaat langsung. Mari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah mari ajar pada sahabat-sahabat. Rasulullah kata, Rasulullah ajar sejak daripada dulu sampai hari ini. Rasulullah pesan pada kita, "Mu jangan sibuk cari harta. Kerana rezekimu telah ditulis di sisi Allah." wa fi sama' irizqu kum wama tu'dun Allah dah janji dah semua dalam hidupmu ni ada dah rezeki di kalangan kita ni satu islam larang jangan makan rasuah islam larang jangan kita curi barang orang jangan ambil hak orang jangan tanah orang tu walau setengkal jangan ambil nanti di akhirat nanti Allah belik tujuh tala bumi dia tengkuk nak gambarkan jangan ambil hak orang walaupun satu sen Hak orang ni jangan ambil. Kenapa? Kerana rezeki Allah dah tulis dah dalam hidup. Harta ni tak usah ada kejang. Memang Allah dah sedia dah. Cuma mu kena bekerja untuk dapatkan harta tersebut. Dalam hidup mu. Mu jangan pangku tangan. Siapa tak akan buat kerja. Mu buat kerja sikit, rezeki mu akan ada. Dalam hidup kamu tersebut. Mu jangan jadi malah dalam hidup ini sendiri. Cara Allah hajar dalam hidup ini. Mu jangan sibuk nak kejar jawatan. Tahta dalam hidup. Kerana Allah dah wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha biadikal khair Allah dah tulis dah jawatan apa jawatan benda apa yang Allah sediakan pada setiap seorang ni sini mu jangan sibuk kejar rupa kerana benda apa kerana laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim Allah buat manusia ni secantik-cantik kejadian semua kita ni Allah buat cantik Ingat lagi, Tuk Guru Hamba dia sebut, waktu mana belajar di Azhar dulu, dia ta, kalau mu rasa dirimu ni tak cantik, mu kerak-kerak pergi ke zoo negara dia Biar rajin sikit tengok muka mu. Nak suruh dia tengok mana cantik, hak dalam zoo ke, mu diri lebih cantik. Allah buat pada kamu ni, secantik-cantik kejadian. Kalau Allah tak tengok pun muka kita lagu mana. Allah tak pandang pun yang disebut dengan luaran kita. Yang saat kita ni, Inna Allah la zuru ila suarikum wa ajsamikum Walakin yang ila kulubikum wa Rasulullah pesan. Allah tak tengok muka mu lagu mana. Ni ajar pada orang perempuan. Anak-anak kita ni. Jangan kamu sibuk. Nak make up. Nak berwajah. Comel dan sebagainya. Padahal Allah tak tengok pun muka mu. Ajar pada keluarga kita ni. Jangan siapa habis duit berpuluh-puluh ribu. Beli alat-alat kosmetik ni. Bazir je dalam hidup. Allah tak buat benda jadi demikian dalam hidup kita ni. Allah kerana Allah tak tengok pun muka seorang. Kalaulah Allah tengok muka seorang, maka hinalah Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah tu nak sebutnya kalaulah Bilal bin Rabah ni hitam kulit dia, keriting rambut dia, parau suara dia. Tapi waktu mana Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kedengaran telapak kaki Bilal bin Rabah dalam setiap syurga yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk. Kalaulah Bilal. Bilal tu huduh dah. Di kalangan sahabat-sahabat Rasulullah hitam dah kulit dia. Ada lagi yang lebih teruk daripada Bilal bin Rabah. Disebut dalam sirah sebut. Wajah yang yang jauh lebih hitam daripada Bilal bin Rabah. Siapa dia? Sa'ad bin Mu'az radiyallahu anhu. Sa'ad bin Mu'az ni. Waktu mana di antara sahabat yang jauh lebih hitam daripada Bilal bin Rabah. Kalau dia duduk sebelah Bilal bin Rabah. Putih Bilal bin Rabah sendiri. Nak sebutnya hitam sungguh lah. Bukan hitam biasa, hitam metalik dia panggil demikian. Tapi waktu mana saat bin Mu'az gugur syahid, bergegar arash Allah. Menangis para malaikat Allah. Jenazah saat bin Mu'az diiringi seramai lebih kurang 70 ribu para malaikat Allah SWT. Mengiringi saat Sa'ad Saat di mana jenazah Sa'ad bin Mu'az radhiyallahu anhu diusung untuk dibawa ke kuburan adalah di sahabat yang lebih teruk daripada Sa'ad bin Muaz. Ini, ini dalam bulan Syawal ni. Ada seorang sahabat yang gugur dalam perang Uhud. Perang hari yang ketujuh dalam peristiwa yang disebut hari yang ketujuh dalam bulan Syawal. Perang yang dinamakan dengan perang Uhud. Orang kita ni bulan Syawal ni sibuk beraya lagi. Rasulullah perang dah. Rasulullah perang. Perang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu gugur seorang sahabat yang muka dia menakutkan. Muka dia tu menakutkan. Mari daripada sebelah South Africa. Wajah hitam kulit dia jauh lebih hitam daripada Muaz bin Jabal. Ha? Muaz Sa'ad bin Muaz radhiyallahu anhu. Nama dia apa dia? Julaibib radhiyallahu anhu. Dalam per dalam perang Uhud, Julaibib radhiyallahu anhu gugur. -gur. Di saat mana? Sahabat-sahabat tak sebut pun nama dia. Julaibib radhiyallahu anhu ni Mari daripada sebelah South Africa. Tidur dia beralaskan lengan. Lengan dia ni jadi bantal. Tidur dia. Minum air tu dengan telapak tangan. hidup gitu je. Tak ada bekas. Tak ada keluarga di kota di kota Madinah. Siapa tak ada orang nak saing dengan dia. Kerana takut. Tengok muka dia pun menakutkan. Siapa Rasulullah. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Gih dengan saat. Dengan Julaibib radiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanya Julaibib, "Ya Julaibib, mu duduk seorang ke? Mu hidup seorang ke?" Julaibib jawab, "Ya ya Rasulullah. Tak ada siapa yang nak berkawan dengan aku ya Rasulullah." Lepas tu mu tak rasa nak nikah ke? Katanya Rasulullah tanya dia, "Nak Rasulullah, tapi tak ada siapa nak dengan saya Rasulullah. Saya ni orang miskin, harta tak ada, mari sebelah South Africa, keluarga pun tak ada. Saya ni rupa saya pun orang tengok takut Rasulullah." Dia tahu dia sedar diri. Rasulullah diam, Rasulullah pergi Hari kedua Rasulullah mari lagi Lepas mayasah tu Rasulullah tegur lagi julaibib Julaibib mm, Tak ada rasa nak nikah ke? tak mm, seorang ke? Dia jawab balik Ya Rasulullah Saya ni orang yang susah Rasulullah Saya ni tak ada anak adik adik-beradik Saya ni mari daripada Afrika Saya ni Muka saya ni menakutkan ya Rasulullah Tak ada orang nak menantukan saya ya Rasulullah Rasulullah diam, Rasulullah pergi. Kali yang tiga, hari yang tiga tu Rasulullah tegur lagi. Lepas semayang asar tak? Tegur lagi. Julaibik. Dia duduk seorang lepas semayang asar tu. Dia mari, Rasulullah mari. Rasulullah tegur dia. Julaibik. Mung, mung duduk seorang ke? Dia jawab, ya Rasulullah. Mung tak rasa nak nikah ke? Nak Rasulullah. Tanya soalan tiga hari soalan sama. Julaibik jawab begitu juga. Eh, kalau kita dengan Rasulullah kan, kalau Rasulullah tanya begitu, tiga hari dah tanya soalan sama. Mesti dia jawab lalu. Rasulullah ni tak faham-faham. Jawab tiga hari dah tanya. Soalan sama. Jawab benda yang sama juga. Tak, julaibit jawab. Jawab, ya Rasulullah, saya orang susah. Saya sedar diri saya, Rasulullah. Wajah saya ni, orang tengok pun takut. Ni berkutu ni, kutu. Di muka-muka ni. Tak ada. Orang tengok pun takut, ya Rasulullah. Siapalah yang nak nak kawinkan saya dengan anak perempuan dia Rasulullah. Rasulullah tanya Julaibib. Julaibib, mu nak nikah tak? Julaibib jawab, kalau ada jodoh Rasulullah, gini ah Rasulullah kata. Di hujung kota Madinah ni ada seorang ketua kabilah, ketua kampung. Dia ada anak perempuan seorang, cantik lawa. Mu bagi tahu ada dia, aku Muhammad Rasulullah, kirim salam pada ayah dia. Bagi tahu pada dia, aku Muhammad Rasulullah mengarahkan supaya anak perempuan dia dikahwinkan dengan kamu. Bila sebut begitu je, Bikah bangun terus Julaibib. Bangun Julaibib. Suka berlari terus. Boleh nikah free, siapa tak nak. Kejar tu, pergi. Bagi tahu, bagi tahu terus. Kepada ketua kabilah tu. Ketua kabilah tu sambil duduk tu. Bila Julaibib mari, we salam. Assalamualaikum. Rasul, aku bawa salam daripada Rasulullah. Aku bawa salam Rasulullah. Suka dia bikah mani, peluk Julaibik. Suka jawab waalaikumussalam. Rasulullah ada hajat ke? Ya, Rasulullah ada hajat. Hajat benda apa? Rasulullah suruh aku bawa pinangan supaya berkahwin dengan anak perempuan kamu. Dia suka, alhamdulillah Rasulullah nak pada anak perempuan saya. Dia pun jawab balik Julaibik jawab, "Dak, dak. Rasulullah suruh aku. Bukan Rasulullah nak kahwin dengan anak perempuan kamu. Aku kena kahwin anak perempuan kamu Berhenti dia Kalau mung tunggu dulu Mata aku nak bincang dengan orang rumah Masuk mula Bila masuk tu dalam rumah tu royak kau orang rumah Rasulullah suruh anak perempuan kita Kahwin dengan Julai Bib Orang rumah dia tanya Kahwin dengan siapa? Julai Bib Julai Bib No, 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 no Janganlah anak perempuan kita Seorang ni je Kemudian comel pula Anak dara pula nak nikah dengan Julaibik. Duit pun tak ada. Rupa pun tak ada. Mendapa pun tak ada. Allahu Akbar. Anak perempuan ni dengar. Mak ayah dok bercakap ni. Mak ayah dok kecek ni. Bikar bangun anak perempuan mari. Tegur ayah dia, tegur mak dia. Ayah, mak. Dia kata yang hantar pinangan tu Rasulullah. Yang hantar pinangan tu Rasulullah. Mesti ada kebaikan yang Rasulullah hantar untuk keluarga kita. Demi Allah, saya tak akan tolak pinangan yang dihantar oleh Rasulullah ini dan saya akan terima perkahwinan dengan Julaibib radhiyallahu anhu. Rasulullah diberitahu oleh malaikat Jibril. Rasulullah bikah bang, Rasulullah angkat tangan, baca doa, "Ya Allah, berkatilah perempuan ini. Panjangkanlah umur dia. Jadikanlah dia sekaya-kaya perempuan di kota Madinah." Mustajab sungguh doa Rasulullah. Tiga-tiga tu dapat pada perempuan ini. Panjang umur. Kemudian dia jadi sekaya-kaya perempuan di kota Madinah. Kemudian Allah berkati setiap rezeki-rezeki yang ada yang ada dalam kehidupan dia. Tapi Julai Beb lepas kahwin sebulan je. Berlaku perang Uhud. Berlaku perang Uhud ni. Dalam perang Uhud yang berlaku tujuh syawal. Waktu mana kita duduk sibuk beraya ni. Julai Beb pergi perang. Dan perang tu Julaibik berjaya menambah seramai lebih kurang tujuh orang. Bila dia nak tambah orang yang ke-8, dia nak tambah orang yang ke-8 tu, tiba-tiba Julaibik ditambah di sebelah belakang. Bila ditambah sebelah belakang, tersembam Julaibik. Gugur syahid Julaibik dalam perang Uhud ini sendiri. Bila selepas pada perang, cerita perang Uhud ini panjang. Tuan-tuan panggil ustaz lain pula. Mari cerita tentang perang Uhud ni. Kerana dalam bulan syawal bila bila habis perang saja Rasulullah suruh baca nama. Baca nama orang gugur syahid. Lepas Rasulullah. Cara Rasulullah. Orang yang gugur syahid sebut nama dia. Lalu sahabat sebut nama seorang baca Rasulullah baca doa. Baca panjang je yang gugur syahid. Habis selesai sebut pula yang kedua Rasulullah baca doa. Rasulullah baca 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 doa. Selesai semua. Rasulullah kata dah habis dah. Tanya, tanya sahabat, sahabat sahabat dah habis dah. Yang gugur syahid, sahabat-sahabat kata dah habis dah. Dak tu Rasulullah. Ada seorang lagi. Nama yang kamu tak cari. Cari sekarang. Malaikat Jibril bagi tahu dia telah gugur syahid. Julaibib radhiyallahu anhu. Julaibib gugur, Rasulullah sebut. Sahabat-sahabat cari. Cari-cari tengok jumpa mayat. Jumpa jenazah terselam. Badan dia separuh terselam dalam dalam tanah tu, dalam pasir tu. Terselam separuh dalam pasir. Nampak belakang je, warna hitam je. Sahabat-sahabat panggil Rasulullah. Rasulullah, inikah yang kamu maksudkan Julaibib ya Rasulullah? Inikah yang kamu kamu kata Julaibib Rasulullah? Rasulullah mari. Mari kerja, mari duduk dekat. Rasulullah kata, ya, ya, ni Julaibib. Rasulullah pegang jenazah tu. Rasulullah balik je jenazah ni. Lekak pasir-pasir di muka Julaibib. Hitam, hitam muka dia tu jadi penuh dengan pasir. Menjadi putih muka Julaibib. Rasulullah ambil tangan yang mulia Rasulullah itu. Rasulullah sapu. Tangan-tangan yang melekat di muka Julaibib itu. Sambil-sambil Rasulullah sapu itu. Rasulullah mula tundukkan wajah Rasulullah. Rasulullah cium atas dahi Julaibib. Rasulullah sebut, Ya Julaibib, Anta minni wa ana mink. Wahai Julaibib, mung sebahagian daripada aku. Aku sebahagian daripada kamu, wahai Julaibib. Titik air mata Rasulullah. Titik air mata Rasulullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cium kali yang kedua. Rasulullah sebut ya Julaibik, nun sebahagian daripada aku, aku sebahagian daripada kamu. Kali kedua Rasulullah cium. Jenazah Julaibik radhiyallahu anhu. Kali yang tiga Rasulullah cium, kali yang tiga. Lama Rasulullah cium. Rasulullah sebut ya Julaibik, anta minni wa ana mink. Wahai Julaibik, nun sebahagian aku, aku sebahagian daripada kamu wahai Julaibik. Maknanya Allah tak muliakan kita dengan rupa paras. Allah tak pandang pun. Orang lain semua tengok takut Julaibid. Rasulullah cium. Cium Julaibid radhiyallahu anhu. Rasulullah Rasulullah anggap Julaibid tu sebahagian jasad Rasulullah. Rasulullah tu sebahagian jasad Julaibid radhiyallahu anhu. Maknanya Allah tak muliakan orang dengan rupa paras. Yang kita duk sungguh-sungguh sangat duk kejar jaga badan jaga begini Tiba-tiba kita tak kejar satu benda yang besar Yang Rasulullah ajar Mun jangan kejar harta. Mun jangan kejar tahta. Mun jangan kejar yang disebut dengan rupa Tapi mun kejar benda apa? Mun hmm, kena kejar syurga Sepanjang hidup ni kejar syurga Kalau siapa yang tak kejar syurga Dia jumpa neraka sekejap lagi Siapa yang hidup dia tak kejar syurga Dia jumpa neraka Hidup ni dia kena kejar dia Kena dapatkan syurga bila kita terkejut kita tak dapat syurga? Kita akan tanya bila? Sekarang ni kita tak rasa lagi ni sebab kita tak kena lagi. Bila kita terkejut? Nauzubillah min zalik. Kali pertama kita akan terkejut bila kita tak nampak syurga bila? Bila hijab mata kita diselok oleh malaikat. Bila malaikat selok je mata kita, waktu tersebut kita tak nampak syurga. Allahu akbar. Janganlah parahan sekali. Tiba-tiba malaikat sebut, wahai anak Adam, aku cari setitik air untuk muntelan tak ada dah. Aku cari sepatah perkataan untuk mu mu bercakap tak ada dah. Aku cari selangkah untuk mu melangkah tak ada dah. Wahai roh, sila keluar dari perjasaan. Bila malaikat sebut keluar tu, wahai roh sila keluar, tiba-tiba terkeluar daripada mulut masing-masing. Tuan-tuan jangan sebut. Orang sini jangan sebut kalimah ni. Dia sebut ni apa? Laula akhartani ila ajalin <Sing> qarib. Mereka boleh tak tangguh sekejap. Mengayak kau Tuhan, tangguh sekejap. Kejap, kejap. Jangan bagi aku. Aku mati lagi. Engkau nak saya mati lagi, Mereka. Jangan bagi mati lagi. Nak buat benda apa dia? Fa'asaddaqa. <tuh> aku nak bagi segala harta-harta yang aku sibuk kejar sepanjang aku hidup ini. Wa aku minas salihin. Sekarang juga aku nak menjadi hamba Allah yang salih. Mereka jawab. Wa la yu'akhirallahu nafsan iza jaa ajaluhan Allah tak tangguh dah nyawa-nyawa orang yang bila sampai masa ajal dia bila sampai masa dia Allah tak tangguh wallahu khabirum bima ta'malun Allah tahu benda apa yang kamu akan buat kalau ditangguh kematian pada diri kamu lagi maknanya apa dia dalam hidup kita ni sampai satu peringkat kita tak berjumpa syurga orang mukmin bila dekat nak meninggal dunia, mereka selok je hijab mata ni, nampak cacang melekat depan dia. Mereka sebut terus. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Hei jiwa-jiwa yang tenang. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Balik, balik, balik. Allah panggil mu untuk balik. Sekarang masa mu untuk balik. Macam mak kita, panggil kita waktu mana petang-petang, kita terus sibuk main tu, mak kita buka tingkat tu, dia panggil. Balik, abang, balik. Balik murid lah, murid, balik-balik Allah sama juga dengan orang mukmin. Bila sampai masa kita mengadap daripada Allah Allah panggil, balik-balik Wahiruh, balik Irji'i ila rabbi kira mardiyah Fadukuli fi imbadi Memasuk di kalangan hamba-hamba aku Wadukuli jannati <Sessalam> Masuklah mu dalam syurga aku Jika tu tak perlu, tak ada tu Mudah-mudahan semua yang hadir pada malam ni di kalang ahli syurga insya-Allah. Peluh hantar dari ni. Kembang kempis hidung ni. Hidung ni kembang kempis lalu. Masa tu berai mata ni. Tu bi mata ngali mata. Puas hati aku. Senyum lalu. tengah tengah orang tu nampak gigi. Senyum. Wah hati aku. Hidup sekejap tapi dapat syurga Allah. Ni kali yang pertama. Nampak syurga Allah. Kali yang kedua. Saya tak cadang nak cerita ni. Masa sakarat. Tarik je daripada hujung kaki. Malaikat mula masuk. Malaikat panggil je. Wahai jiwa yang tenang keluar. Wahai roh sila keluar. Sambil-sambil masuk tu malaikat umum. Wajaat sakratul mauti bil haq. Zalika ma kunta min hutahid. Mari dah. Masa sakaratul maut. Benda yang betul ni, benda yang betul Mu jangan harap, mu akan sama dah masa ni. Bila turun roh ni, Oh, roh, roh kita dimula tarik daripada hujung kaki, naik sampai lutut. Syaitan pula duduk lewat. Syaitan ni duduk sibuk. Eh, relax bro, relax. Tak mati lagi, tak mati. Tenang, tenang bro, dia sebut. Murehak, mure Tak ada benda apa lagi ni. Tarik daripada lutut, naik sampai pusat. Naik sampai pusat tu, kemudian daripada pusat tu, tiba-tiba melekat lepas. Melekat lepas. Bila melekat lepas tersebut, roh ni turun, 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 turun balik ke bawah. Tengah-tengah turun ke bawah, tiba-tiba melekat pegang daripada bawah kemaluan kita tu, retak daripada bawah naik. Zup naik sampai ke halkom terus. Bila naik sampai di halkom, nampak mati. Baru terjaga mati. Baik bila tahu mati tu, tak nampak tepat. Sepatutnya nampak dah tepat dalam syurga. Tak nampak tepat dalam syurga. Keluar daripada mulut kali yang kedua sebut. Qala inni tubutul an. Aku taubat sekarang ya, wahai Allah. Aku taubat sekarang ya, Allah. Kerana pintu syurga itu tertutup kerana tak adanya taubat. Tak adanya taubat. Bila tertutup, demikian tak nampak syurga. Patutnya Allah dah tunjuk dah. Mereka tunjuk dah. Ni tempatmu ni. Tempatmu. Sebab tu jadi senyum tu. Di kalangan orang yang soleh, Tapi dia tak nampak. Gelap je nampak. Hitam je nampak depan tu keluar daripada mulut dia qala inni tubtul an aku taubat sekarang ya Allah taubat sekarang ya Allah malaikat jawab terus walaisati taubatu ya'maluna sayiat tidak dianggap taubat orang yang hidup dalam keadaan buat benda yang maksiat pada Allah buat benda yang buruk dalam hidup dia hatta idha hadar ahadahumul maut bila dia hanyut dalam hidup dia dia tak tahu nak tuju gimana dalam hidup dia sebut bila sampai dekat roh dia sampai di halkom, tiba-tiba mulut dia baru sebut, "Qala inni tubtul an." Aku taubat sekarang ya Allah. Tidak dia angkat taubat. Turun lalu malaikat, malaikat teguh lalu, "Kalla, jangan gitu gak lah, hidup ni. Idza balagatit taraqi." Tika mana rohmu sampai di halkom, Wa qila man raq? Siapa yang boleh turunkan balik rohmu sekarang? Wa dhanna annahu al-firaq. Dia perasan dah, habis dah mati dah aku mati wal tapati ساق بساق mata ditebliak andang kanan kanan kiri habislah aku habis habis dalam hidup aku bunyi Kak! sekali benda yang patah daripada tengkuk dia ni ada benda yang keluar daripada mata dia roh dia qum terkeluar daripada tubuh badan ni sendiri kali yang tiga bila masuk dalam kubur orang dah baring dah jenazah dia hadap muka ke kiblat bangun tanah depan muka bunyi suara bawah linga ni Selamat datang wahai hamba Allah. Sekejap lagi mu akan lihat bagaimana tempat aku akan lakukan pada kamu sebentar lagi. Orang tutup liang lahat, bunyi tanah-tanah yang turun, kung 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 jatuh. Jatuh atas liang lahat kita ni sampai pagar lutut dia. Bila sampai pagar lutut tu, caca melekat depan muka kita. Kali yang tiga, dia tak nampak tempat dia dalam syurga, mulut dia sebab apa dia? Qala rabbirji'un. Melekat mun tolong aku Tuhan aku nak hidup balik atas dunia nak hidup balik kenapa nak hidup balik la ali a'malu salihan fi ma tar kalau aku boleh hidup balik aku nak buat balik amalan soleh yang aku tertinggal waktu mana aku hidup dahulu mereka jawab lalu kala jangan harap mu boleh hidup balik inha kalimatun huwa qailuha muluk je sebut kata nak hidup nak hidup wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'asun Sedangkan di belakang sedang melalui saat barzah. Sampailah mu dibangkitkan balik di hari kebangkitan nanti. Jemaah sekalian, saya nak simpulkan saja. Dalam pertemuan kita ni, saya tengok tuan-tuan betul tulang belakang tujuh kali. Dah saya. Tengok. saya nak sebut ada tiga perkara je. Bahtera penyelamat kita untuk ke syurga. Tiga perkara ni, kalau kita boleh jaga molek, boleh masuk syurga kita. Kalau tiga kaya ni kita tak boleh jaga, Jauhkan kita daripada syurga. Tak terlepas kita ke dalam syurga Allah. Tiga benda ni benda apa? Yang pertama, tolong jaga hati masing-masing biar penuh Islam dalam dada dia. Jangan dalam dada kita ni penuh selain daripada Islam. Tak percaya dengan Islam. Bahaya. Hati kita ni, makin kita tua, makin banyak Islam. Makin penuh Islam Dalam dada Jangan bagi masuk selain daripada Islam Jangan caya dengan nasionalis Dia nipu kita Jangan caya dengan sekularis Dia tak boleh tolong kita dalam kubur Jangan caya selain daripada Islam Allah dah pesan dah Wala tamu illa wa antum muslimun Jangan biarkan dirimu mati Kecuali saat mana mu mati Mu betul-betul Islam Siapa nak masuk syurga Dia mesti Islam dia tak boleh capu. Selain daripada Islam tak boleh. Ni dah 100 tahun dah sekularis ni menghantui orang Islam. 100 tahun dah. Tahun 1924 yang dibawa oleh Kamal Atatu. Orang Islam juga tu. Orang Islam juga tu. Di bumi Turki. Dia yang menjatuhkan khilafah Uthmania. Dia bawa habis dalam pemikiran umat Islam seluruh dunia ni. Kehidupan ni tak berkait dengan agama. 100 tahun. 100 tahun. Tahun ni tahun 2024 ni. Siapa yang siapa yang percaya dengan sekular, nanya dia. Nanya dia. Jangan campur al-Islam wal Islam. Islam ni Islam. Dalam hidup kita ni semua benda kita kena hidup dengan Islam. Makan, tidur, bangun, nikah, kahwin, bernegara, memimpin, setiap pendidikan, hiburan semuanya dengan Islam. Tak boleh nak pisah. Islam dalam kehidupan tak boleh. Siapa yang pisah Islam dalam kehidupan dia, nanya dia, nak tak jumpa syurga nanti, tak jumpa. Masuk dalam kubur menyesal saja dalam hidup. Jangan campur Islam dengan liberal. Jangan campur Islam dengan nasionalis. Jangan nyapu. Ramai orang kita tak boleh nak mengucap. Dekat nak mati dah. Dekat nak mati dah. Syaitan ni mari sibuk ni, ganggu nyamam menjadi arwah ayah kita. Dia sebut ni, anakku, jangan mati dalam Islam, mati sekali ngabah Abah mati dalam Yahudi. Kalau mu nak sama, mu mati sekali dengan Abah. Abah mati dalam Yahudi. Kita cuba nak mengucap, dia mari sebelah kiri pula. Rasulullah cerita ni. Dia dia goncang dalam hati kita ni. Jangan mati dalam Islam dah. Nimma ni Ma ni, nimma ni Mak ni, ni Umi ni yang pernah membesarkan kamu waktu mana kamu kecil-kecil dulu. Dia goyang buah dada ni. Anakku, buah dada ni pernah menyusukan kamu waktu mana kamu kecil dahulu. Kamu jangan mati dalam Islam. Mu mati sekali dengan mak. Mu mati sekali dengan cik. Mu mati sekali dengan mak. Mak mati dalam Kristian. Kalau mu nak sama, mu mati dalam Kristian. Syaitan kemamang ni para hadirin Syaitan kemamang dia tak akan sebut mati dalam Kristian. Dia tak akan sebut mati dalam Yahudi. Tunggu sikit lagi. Dia akan sebut benda apa? Anakku, matilah kamu dalam Islam liberal disebut. Mu matilah dalam Islam nasionalis. Mematilah dalam Islam kapitalis. Kita dengar Islam juga ni. Matilah kita sebut. Padahal Allah dah pesan dah. Jangan mati selain daripada Islam saja dalam hidup ini sendiri. Ini yang pertama. Yang kedua, siapa nak masuk syurga? Tolong jaga amal ibadah yang salih. Amal ibadah. Amal ibadah mana apa yang kena jaga? Semayang. Semayang kena jaga. Jangan tinggal walaupun satu rakaat. Jangan jangan semayang dalam bulan Ramadan je. Masuk syawal tinggal balik semayang. Jangan jadi gitu kita. Dalam bulan Ramadan tu. Nak marah tu iman semayang. Terawih lapar rakaat. Nak jadi 20 rakaat juga dia. Padahal dia tak semayang semayang pun. Nak sebutnya. Masuk dalam bulan. Masuk dalam bulan syawal. Bukan sekadar semayang malam tak bangun bahkan mayang fardu pun ditinggal. Jangan. Semahyang ni siapa perikat kita rasa nikmatnya solat kita. Semahyang ni jangan sampai perikat bila kita tak nak mati tu kita rasa mayang kita ni betul-betul dah diterima di sisi Allah. Naik dah. Jadi lepas mayang tu kita rasa mi'rajul mu'minin As-salatu mi'rajul mu'minin Lepas mayang tu mereka duduk doa di atas kepala kita ni. Hafazakallahu kama hafaztani. Mudah-mudahan Allah jaga mu sebagaimana mu jaga aku Janganlah lepas kita wi salam wi salam. Mayang ni sebut dayyakallahu kama dayyatani. Allah sia-sia kamu sebagaimana mu sia-siakan aku. Jangan kita sebut. Jangan sampai gitu. Waktu mana kita, benda yang pertama kita kena jaga solat. Sibuk macam mana pun kena mayang. Pernah kita tinggal sebelum daripada ni? qada balik. Belum mati. qada Mayang je kita. Belum kita mati ni. Dah mati, tak ada dah orang lain boleh tolong qada terhadap solat kita. Tak ada dah. Mayang ni waktu mana kita hidup ni? Mayang jaga betul-betul. Semayang sampai kita berebut sah pertama. Semayang sampai kita khusyuk solat kita. Semayang sampai kita boleh nitik air mata. Sampai kita mayang, Sapa basah tepat sujud kita. Itu tanda kita semayang betul-betul. Dalam hidup kita. Rasa kita nikmat. Bila mari-mari masjid, tengok-tengok sah yang pertama tu tak ada dah. Sedih kita. Allah terlepas aku sah yang pertama. Titik air mata kita. Tanda kita betul-betul semayang. ini nah, nak sebutnya semayang. Nilai yang besar dalam hidup. Yang kedua, zikir dan selawat pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Dalam ibadah ni. Biar kita ni bibir kita je salawat. Bibir kita je zikir. Makin berumur hidup kita, semakin kita nak kenalkan diri kita pada Allah. Bila kita zikir, Allah kenal kita. Bila kita tak berzikir, Allah tak kenal kita. Allah tak kenal kita. Nak suruh Allah kenal kita ni, Allah sebut, faskuruni أَذْكُرْكُمْ Bila banyak memzikir pada aku, aku akan banyak menyebut nama-Mu. Banyak sebut nama aku, aku balas balik. Dan Allah balas balik tu, Allah sebut pada malaikat, malaikat, aku sayang dengan hamba ni. Mulut dia tak berhenti-henti berzikir pada aku. Malaikat meroyak pada seluruh makhluk ni, aku mencintai hamba ni. Malaikat turun, royak habis ke pokok-pokok daun-daun, batu-batu pasir-pasir yang ada ni, orang ni disayangi di sisi Allah. Lalu semua ni berzikir untuk menyebut minta ampun kepada Allah terhadap diri kita. Ni tiang-tiang masjid ni, semua ni sebut nama kita ni. Melekat-melekat yang menaungi kita sekarang ni duk dan sebut sebut kebaikan untuk diri kita. Ya Allah ampun dosa hamba Allah ini. Tolong ampun dosa ini ya Allah. Tapi dah Allah tak kenal kita. Allah mula sebut pada mereka, aku benci pada orang ni. Mereka turun, rakyat habis ni pokok-pokok daun-daun kayu pasir-pasir ni, Allah benci dengan dia ni. Dia ni Allah tak kenal. Dia ni tak kenal. Habis ni, kita jalan mana pun semua makhluk ni sebut, natang ni hidup lagi ni. Semua makhluk ni dia sebut ni bila nak mampus dia ni. Bila dia ni ni ada lagi duk atas muka bumi. Wak berat bumi je orang ni. Duk masing-masing duk sopo serana. Nak uzbilah min zalik. kita. Punca apa, ni apa? Punca jarangnya zikir kita dan selawat kita pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat pada Rasulullah. Bibi kita ni ayah-ayah yang umur 60 tahun kata, jangan tidur selagi mana tak habis selawat pada Rasulullah sebanyak seribu kali sehari. Dia disebut Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abu Hurairah dia disebut dia tak dia tak pernah dia tidur selagi mana dia tak habis lawat pada Rasulullah sebanyak 70 ribu kali sehari. Seorang sahabat Rasulullah, dia dekat dah dengan Rasulullah. Tapi tiap-tiap hari, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bibi dia tak berhenti sampai 70 ribu kali barulah dia 70 ribu kali sehari barulah dia boleh tertidur pada seorang sahabat ini sendiri kita ni nak ambil seribu je. Seribu sehari je. Selawat pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian yang ketiga. Siapa nak masuk dalam syurga. Biar mudah. Kita masuk dalam syurga ni, Tolonglah hantar segala aset-aset yang kita miliki di dunia ini. Ke akhirat Allah. Sebelum kita mati masuk dalam kubur seorang-seorang. -so -so ni saya sebut banyak kali dah mana-mana. Jangan jadi penyimpan penyimpan harta benda untuk dunia. Jangan. Ramai ada orang kita kena. Dia cari, cari, cari. Harta. Sampai hujung nyawa dia. Dia mati masuk kubur seorang-seorang. Dia tinggal harta dia yang ada atas dunia. Jangan. Harta yang kita cari ni. Tolong hantar sekarang. Waktu mana kita hidup ni. Puh ke, ke akhirat. Hantar ke akhirat Macam mana cara kita nak hantar ke akhirat Derma. Wakaf. Zakat. Hebah. Banyak cara yang diajar dalam Islam ni untuk kita hantar ke akhirat. Jangan simpan dah. Rumah kita biar ada dah rumah di akhirat. Kereta kita biar ada dah kereta di akhirat. Makanan tamu kita dalam kubur dah siap dah. Atas dunia ni susun dah. Menu apa yang kita nak makan hari tamu kita dalam kubur. Lagu mana kita nak buat. Kalau tubik ular ke hujung kaki kita warna hitam. Yang mula belit di hujung kaki kita. Nak perambak ular ni macam mana. Macam mana kita nak buat. Tika mana gerham kita ni tak, tak boleh nak jawab. Pertanyaan mereka muka dan nakir. Macam mana nak longgar gerham kita ni Biar boleh jawab Allahu Rabbi Muhammad Nabi Atas dunia ni kita siap dah Macam mana nak buat Waktu mana bangun, bangun di akhirat nanti Tangan kiri kita je terangkat Tangan kanan kita ni Kita cuba nak angkat Nak angkat tak terangkat Macam mana kita nak tukar Biar tangan kanan naik Tangan kiri kita jatuh Dunia ni atas dunia Sekarang ni Antara caranya Banyakkan kita menghantar bekalan kita ke akhirat Allah Subhanahu Wa Taala. Orang kita ni simpan simpan harta benda. Orang tanya, simpan harta untuk benda? Simpanan untuk bekalan hari tua ustaz. Siapa yang ajar? Kelebli SP ustaz. Kelebli SP ajar simpanan untuk bekalan hari tua. Dah tua nak buat benda. Dah tua. Harta banyak lagi ni. Nak mati besok lusa dah nak mati. Harta puluh-puluh ribu lagi. Ada orang juta-juta lagi harta dia yang dia miliki. Dah dia mati nanti, dia tertinggal ni. Dia masuk dalam kubur, anak-anak dia balah, berebut harta dia. Dia duduk dalam kubur. Ingat selesai ke? Tak selesai. Tak selesai. Lagi mana tak selesai masalah harta atas dunia, lagi itulah kita tak selesai dalam kubur. Tak percaya cuba try mati tak percaya. Nak tahu selesai ke tak? Dalam hidup kita ni, dalam hidup kita ni selesai tu. Atas dunia ni panggil molek dah anak-anak kita balik. Balik. Aku mati, mau mati, haram adik-beradik ni berebut. Harta aku. Haram dah sebut. Siapa yang berebut, Allah laknatlah keluarga dia. Allah laknatlah keluarga dia. Aku tak rada siapa bila-bila kita sebut. Belapan dah ada adik-beradik. Sebut lalu ada adik adik-beradik kanak anak kita. Aku tak nak aku terseksa dalam kubur. Sebut pada anak-anak kita. Anak-anak kita ni, kalau kita mati, dia balah merebut warak setara mana pun dalam bab harta ni jadi masalah kebanyakan jadi demikian belajar jauh sampai al azhar ngaji sampai mesir dia boleh lagi perambak mak dia yang duduk rumah tersebut ni dia kata rumah dia bukan rumah mak dia dia boleh jadi siapa tak demikian ni manusia ni dalam bab harta manusia jadi kelabu mata berubah perangai berubah perangai dalam bab ni dia mula jadi kedekut nak pada harta ni sini. Belum kita mati selesai dulu yang ini. Kenapa dia? Kerana ni gangguan untuk kita ke syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Ni cari cari harta, orang kata dah dah cukup aja, pencen dah dia, balik kampung buat rumah besar. Buat benda lagi rumah besar. Siap aja rumah besar beli kereta besar pula dia. Dan tak puas hati lagi, kahwin isteri besar pula dia. Masuk rumah baru. Hmm? masuk seminggu je, mati dia. Dah kereta baru dapat pada isteri baru. Isteri baru pula habis je dah nikah dengan tok lelaki baru pula. Tok lelaki baru pula petang-petang duk bawa kereta baru ni, duk raung kawasan kubur kita. Kita duk dalam kubur tu tengok macam-macam je nombor pelik kereta ni kita. Dia raung saja tak apa juga, dia hon tu sakit hati dia. Bila dia pek pek tepi kubur kita tu rasa nak jadi hantu mak balik ke rumah je kita. Tak ada faedah langsung dalam hidup ni. Jalan ke syurga Siapa yang nak sama, tolong selesai masalah harta dia atas dunia. Bayar hutang-hutang. Jangan jangan ada walaupun sesing. Jangan ambil tanah orang. Jangan balah dengan jiran. Ha, ini benda yang ketiga. Benda yang ketiga, ia mesti kita selesai. Tolong jaga hubungan di antara satu sama lain. Jangan balah dengan mak kita. Jangan hapa mak ayah kita terasa hati dengan kita, wahai anak lelaki. Wahai anak lelaki. Orang perempuan, Jangan balah dengan suami. Jangan sampai suami terasa hati. Dalam hidup orang perempuan, jangan sikit pun terasa hatinya suami pada kita. Jangan. Jangan ada. Orang lelaki, jangan ada sikit pun mak dan ayah dia. Mak metua dan ayah metua dia. Yang disebut dengan apa dia? Mak sedaga dia, pak sedaga dia. Terasa hati dengan diri dia. Semua ni besar dalam hidup dia. Allah dah pesan dah. Wala takullahuma uffin mu jangan sebut uh depan mu ayahmu wala tanharhuma mu jangan tengking kata-kata mereka wa kullahuma qaulan karima mu ayah ni kecek molek biar lemah lembut ya je sepanjang masa dengan mu ayah demikian orang perempuan orang perempuan jangan angkat suara depan suami jangan cakap kasar dengan depan suami jangan menyakitkan hati suami bila orang perempuan sakitkan hati suami gurih je perasaan suami dia mati dalam keadaan suami dia terasa hati dengan dia Tak jumpa syurga dia dalam kubur Tak jumpa syurga Tutup rapat pintu syurga Allah Tak terbuka pintu syurga Allah Dan terbuka luar pintu neraka Allah Di saat tersebut Kenapa dia? Kerana dia menyakitkan hati suami dia Jangan jadi demikian Orang lelaki ni Hidup dia memang belum dia nikah Mulut dia banyak Dan dia nikah Mulut dia disimpan dalam hati Ni orang lelaki Orang perempuan belum nikah, tak ada mulut. Dan nikah, mulut duk mulut dia panggil. Bila mulut duk mulut, masa tu dia menyakitkan hati suami dia. Suami pula simpan. Simpan dalam hati. Dia simpan dalam hati. Dia menyakitkan hati mak ayah dia pula. Dia tipu mak ayah dia. Kerana dia nak jaga hati isteri dia. Dia nak jaga hati isteri dia. Dia rela tipu mak ayah dia. Mak ayah dia tanya tak balik ke raya ni. Tak boleh balik mak dia. Kenapa tak boleh balik? Saya, abang kerja, abang banyak benda ni. Abang kena pergi ni. Padahal dia nak kena balik ke rumah isteri dia. Balik ke rumah isteri dia. Isteri dia dah bagi tahu dah. Nak gaya dengan mak dia. Dibandingkan dengan mak metua. Isteri dia dah cabar dia dah. Balah dah dia ni. Sampai dia rela Untuk semata-mata nak menipu mak dia. Nak jaga hati isteri dia. Lepas tu dia balik gaya. Rumah isteri dia. Dan lepas hari dia balik tu Isteri dia tak tahu benda apa Puh dalam Facebook Puh dalam Instagram Kebetulan mak metua dia ada Instagram juga Mak, mak metua dia tengok Oh anak jatah aku nipu dah aku Nipu dah aku Belum dia nikah dengan perempuan ni Dia tak cakap bohong gini dengan aku Tapi bila dia kahwin dengan perempuan ni Berubah perangai dalam hidup dia Nak mahu sebelah Waktu tu tak jumpa syurga bagi orang lelaki Carilah rezeki banyak mana pun, buatlah kerja benda apa pun, Allah tak akak dah darjat di sisi Allah di saat tersebut dan jalan dia ke syurga Allah tertutup di saat tersebut kerana dia menyakitkan hati mak dia, ayah dia dalam hidup dia. Ha ni kena jaga betul-betul dalam kehidupan kita. Jaga hubungan dengan jiran tetangga. Jangan balah dengan jiran tetangga. Kalaulah jiran kita tak setegur dengan kita, kita pergi tegur dia. Sampai tiga kali tegur dia. Hari yang berbeza-beza. Tegur dia, bagi salam. Saya tak simbal Saya tak simbal lah. Dan kita sebut molek dia. Saya tak se. Kalau saya mati, saya tak nak lah. Saya bawa dalam keadaan perbalahan yang berpanjang. Nak ambil, nak kata ni ambillah. lah. Ambil. Kita sebut. Saya tak nak bawa siapa di akarat. Kita sebut demikian. Dalam hidup kita, siapa yang salah, siapa yang betul tu, soal kemudian. Yang penting, kita kena damai. Di kalangan kita. Jangan panjang perbalahan di antara satu sama lain. Semua ni akan menjadikan kesensaraan kita kalau sekiranya kita tak perbetulkan sebelum kematian kita ini sendiri. Mudah-mudahan Allah rahmati pertemuan kita ini dan Allah masukkan semua yang hadir pada malam ni di kalangan ahli syurga Allah Subhanahu wa taala dan Allah bagi peluang pada kita untuk sentiasa terbuka pintu taubat kita kembali pada Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih sekali lagi atas jemputan ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita di kalangan hamba-hamba Allah yang salih. A'udzubillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ashrah lana sudurana wa hassin akhlaqana wa yassir lana umurana. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba'. Wa min du'a illa yusma Allahumma taqabbal minna salatana Wa du'a'ana wa qiyamana Wa ruku'ana wa sujudana Wa Pengasih dan ya Allah Innaka anta tawwabur rahim Allahumma innaka afuwan karimun Tuhibbul afwa Sesungguhnya engkau adalah Tuhan yang Maha Pengasih dan Maha Pengampun. Sesungguhnya engkau adalah Tuhan yang Maha Pengasih dan Maha Pengampun. Sesungguhnya وفي كل مكان قتلوا وشردوا وتردوا وأخرجوا من ديارهم ودينهم اللهم أهلك الكفر والمنافقين الذين يكذبون أولياء ويصدون الناس عن سبيلك اللهم أحسم عددا اللهم اقتلهم بددا اللهم لا تبقي منهم أحدا الله يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هاذ من أحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم وصلى الله على محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين